wa'lam situ dah. Eh? Wa'lam hendak ketahuilah engkau ai ya ayyuhal muta'allimu, hei orang belajar. Pendek katanya kena tahulah. Anna hazal fanni, anna ahla hazal fanni, bahwasanya ahli bagi ini ilmu. Bahwasanya ahli bagi ini ilmu, iaitu ilmu sorah ni. Dikandak ke sini ulama-ulama sorah. Yani sarfiyin, ulama-ulama sorah. Wada'u mahantar mereka itu ahla hazal fanni mizanan, mahantar mereka itu bahasa kita kilo. Jadi ulama sorah ni ni dia hatta mari pada kita ni kilo untuk buat menimbe. Mizan masa kita kilo lah. Yazinu buat menimbe mereka itu al kalimati bihi, buat menimbe mereka itu ahla hazal fani al kalimati akan berapa kelima bihi dengan dia, dengan mizan tu, dengan kilo tu, ambil kelima tu jitak tak kilo tu. Dia mau seolah tu dia mau itu satu kilo. Kelima-kelima tu kita timbal satu. Berapa kilo, dua kilo ke? Satu kilo ke? Kelima ni? Satu kilo. Kelima ni dua kilo berat dia. Ataupun sekilo setengah. Tu banding ni. Jadi dia pergi kilo lagi. Nak timbal kelima? Timbal atas kilo tu. Timbal atas mizan tu. Tengok. Wahuwa dan iaitu al-mizan fisulasi pada pada hak sulasinya fa'alah ni kilo dia nya kena timbal ni. Aturannya wa fir rubai dan pada rubai fa'lalah, kita timbal dengan fa'lalah. Kelima-kelima tu kita timbal dengan fa'lalah. Kalau betul dengan tu aturannya orang panggil rubai. Kalau betul dengan fa'lalah kita timbal dengan fa'lalah, betul dengan fa'lalah. Orang panggil sulasi. Aturannya tu kena tahulah katanya. Ulama-ulama sorah tu dia hantar mai kepada kitanya kilo untuk buat timbal kelima. Hak sulasinya kilernya fa'ala, hak rubainya fa'lala. Fa iza wazanu, ada maka apabila timbang mereka itu ahla hazal fani kalimatan akan satu kelima. Timbal bi fa'ala dengan fa'ala. Jadi ulama sorah dia timbal satu kelima tu dia timbal dengan fa'ala. Fakullu harfin yaqa'u fi muqabalatil fa'i minhu yusamma fa'al fi'li. Maka bermula satu tiap-tiap harah yang membetuli ia, maka tiap-tiap harah yang jatuh ia pada membetuli po daripada fa'ala. Huruf yang betuli dengan po fa'ala tu yusamma, dinamakan dia kullu harfin han itu fa'al fi'li akan fa fi'i. Huruf yang betul dengan fa fa'ala tu orang panggil fa fi'i. Wa kullu harfin yaqa'u fi muqabalatil aini minhu yusamma ainal fi'li. Dan tiap-tiap harah yang membetuli ia, yang jatuh ia pada membetuli ain daripadanya daripada fa'ala, yusamma ainal fi'li, namakan dia kat tiap-tiap harah tu han itu dinamakan ain fi'i. Wa kullu harfin yaqa'u fi muqabalatil lami minhu mi fa'ala tu yusamma yusamma lam fi'li. Terenya jadi ulama sorah mari ahli hatta mai kilo iaitu nya fa'ala. Kelimah tu dia dia timbal dengan fa'ala tu, dia membetul dengan fa'ala. Kali itu kelimah dia timbal dengan kelimah tu dia timbal dengan wazan fa'ala. Fa'ala tu salah tanya kilo lah mizan dia tu. Kali itu huruf yang betul dengan fa tu orang panggil fa fi'i. Huruf yang membetul dengan i orang panggil i fi'i. Huruf yang betul dengan la tu orang panggil la fi'i. Kita tanya lagu mana? Kita tanya misalnya mari tanya kita ukur dengan fa'ala. Daraba. Daraba fa'ala. Betul super tu dek. Kali itu da tu apa panggilnya fa fi'i. Karena pengana betul dengan fa fa'ala. Ra tu apa panggil i fi'i karena betul dengan i fa'ala. Bo tu pada katanya doroba tu kau panggil lefi'i. Sebab apa kan dia betul dengan lefa'ala? Tu dia je. Tu kau panggil nak timbal aku tu, nak ukur aku tu. Tengok masalan. Jadi umasidulaka masalan, buat misa aku bagi engkau sebagai satu misa. Iza kulta, apabila engkau kata doroba atau lagu tu hal keadae doroba ini hala kau ni doroba ka inun ala wazni fa'ala. Doroba boleh kita kata lagu tu hal keadaan idaraba tu datik ia di atas wazan fa'ala, membetul dengan wazan fa'ala. Tengok
Afadadu adon ini. Fa'ul fi'li. Do itu dikatakan po fi'i. Kenapa? Karena ia betul ingin dengan po fa'ala. Warra'u ainul fi'li. Ra itu dikatakan ing fi'i. Walba'u lamul fi'li. Bo itu le fi'i. Ah, itu dia. Wa iza zida fil mauzun. Dan apabila ditambah. Ah, ditambah. Ah, akan satu harrah di mauzun. Dari harfu mudalake ini. Wa iza zida fil mauzun harfun fasu'idan. Harfu itu jadi naif bagi zida. Dan apabila ditambah di mauzun, tambah akan satu huruf. Ah, tu fasu'idan. Yani fazahabal adadu su'idan. Jadi hal bagi hal mahzuh tu. Ah, maka naik gilah satu harrah, dua harrah, tiga harrah gitu. Ah, maka menjalani oleh bilangnya itu su'idan, naik gilah. Ah, dua ke tiga ke. Ah, tambah di mauzun tu satu harrah ataupun dua harrah ataupun tiga harrah. Kalau gitu zida zalikal harfu nascaya ditambah demak akan demak yaitu harrah bi ainihi dengan dirinya di harrah tu fil mizan. Di mizan tambah juga. Kita katanya daraba tambah satu huruf yaitu di awal tambah hamzah. Adraba kalau itu di mizan pun kena tambah juga. Yaitu af'ala. Ah, tambah dengan harah itu juga. Tengok, tambah. Ah, itunya. Ketanya. Ah, kita tanya ke mana? Ah, kita tanya. Ah, kita tanya. Kotala. Ah, kalau itu di mizan kena tambah juga. Fa'ala. Asal kotala tak terhasil fa'ala. Apabila kita tambah satu harah di mauzung ini. Kita tanya kotala. Tambah halih di antara. Akoh dengan to kita tanya. Kalau itu di mizan dia nung kena tambah juga. Ya tanya fa'ala. Ah, itu dia. Habis itu. Ah, ini cago dia, cago dia. Ini timben. Ini panggil sorah. Wa iza huzifa minhu harfun fasa'idan. Ada. Artinya. Zida zalikal harfu bi'ainihi fil mizan fi zalikal mawdi. Pada maka itu tepat itu juga lah. Atakulu adraba ala wazni af'ala. Wa iza huzifa minhu harfun fasa'idan. Dan apabila dihazah daripadanya, kita tanda daripada adraba tadi lah. Harfun ditambahkan satu harah. Apa ni dihazahkan satu harah. Fasa'idan dua ikut je lah. Yuhzafu nah jadi hazah. Ma yuqabilu zalikal harfa minal mizan aidan. Nah jaya dihazah akan balik ni akan harah. Ia membetuli iyo ma zalikal harfa akan demaki itu harah minal mizan aidan. Buah juga di mizan. Kita katanya adroba buah hamzah. Kalau itu di mizan di af'ala pun buah juga hamzah tu. Tering. Dia boleh tambah hatamah hati di mizan. Dia tambah satu harah di mauzun hatamah hati di mizan. Tadi buah harah satu harah di mizan kita di mauzun kita katanya. Di mizan pun kena buah juga. Kan dia jadi supo gitu. Takulu. Takulu. Apa ni? Ayuh zafu ma yuqabilu zalikal harfa minal mizani aidan takulu. Akal kata. Kultu. Akal kata. Kata lagi mana? Nua misal ni kul takulu ai fil misal. Kultu. Kultu ni ala wazni pultu. Apa rata? Akul tu rata tak saya pul tu. Tu kau tu apa panggil pop hei? Le berarti nya kul tu apa panggil le hei? Hak buahnya kapo dia di sini ni? Eng. Huh nama kalau ke kola huh kapo dia buah. Kalau kena pada kola ni huh kapo dia. Eng hei kena pada apa? Wow. Buah wow. Wow tu apa panggil eng hei? Kalau itu kul tu rata tak saya pul tu. Tengok. Pul tu ya buat ing dia. Buat wow. Kalau itu di mizan dia kena buat juga. Ing dia tu. Kata pul tu masalan. Jadi. Pendek. Pendek katanya apabila di mauzun tu buat satu harah. Di mizan pun kena buat juga. Mauzun dia mana? Kul tu. Itu buat tu. Kul tu buat wow di situ. Kalau itu di mizan pun kena buat juga. Mana? Pul tu. Iaitu buat ing di situ. Wow tu panggil ing. Apabila buat ing, ha buat ing. Awakis dan hendak kiyahlah engkau ala haza di atas ini. Ala haza di atas ini. Ini tersebut adik.
Akiyah sairul amsilati salasati akan ketinggalan bagi beberapa misalnya tiga. Kiyah lah halan lagi tu. Kiyah lah. Halan itu kiyah. Apabila kita geti lah ni, kiyah lah halan itu. Apabila kita geti so, boleh kiyah banyak. Kiyah lah kau di atas ini, di atas kultu, di atas kata engkau kultu ala haza ala kaulika kultu ala wazni pultu tu. Kiyah sairul amsilati salasa. Wakaza dan seperti ini juga. Iza kulta apabila engkau kata. Wa iza wakaza dan seperti ini juga apabila engkau kata dah roja. Dah roja ni hal keadaan dah roja ni ala wazni fa'lala. Jadi tak ada wazni fa'lala. Kita pergi ukur dengan wazif fa'ala. Kita pergi timbang dengan wazif fa'ala dah rajal ni. Apa panggil rubai ini. Kalau itu fazal fadalu, maka bermula dal itu dal pada kata dah rajal tu. Apa panggil fa'ul fi'li, fa fi'i. Kalau ia betul dengan fa fa'ala. Wal ha'u dan ha pada dah rajal tu. Ainul fi'li. Kalau ia betul dengan ain fa'ala. War ra'u lamul fi'lil ula dan ra pada katanya dah roja tu pang dikatakan le le yang pertama wal jimu ja dah roja tu tu lamul fi'li saniyah fa la la yang le dua tu artinya dah roja ra tu panggil panggil apa ni le fi'i yang pertama jim tu dikatakan le fi'i yang kedua wal hukmu fil harfi zaidi alal usul wal mahzuh min huma huna aidan kama taqaddama. Terdengar. Dan bermula hukum pada harah yang zaidah di atas asal wal mahzuh dan ha'azah minha daripadanya daripada gapo dia ni daripada dah roja arilah huna di sini aidan juga kama taqaddama seperti bagi ini seperti hukum yang telah terdulu jugalah. Terdengar. Apabila tambah di mauzun satu harah di mizan pun tambah juga. Kama taqulu kama taqni wa taqulu. Kata engkau tengok tadah roja ala wazni tapak lala. Tadah roja tamu satu huruf. Iaitu tamu tu. Kalau itu di mizah pun kena tamu juga. Tengok tapak lala asalnya pak lala. Kena tamu juga tapak lala. Wakis ala haza dah nak kiyahlah engkau di atas ini. Tadah roja ni ni. Sairul amsilatir ruba'iyah akan ketinggalan bagi misa-misa ruba'i. Hala kiyah ni lah. Habis itu iza arafta hazihil qawaida apabila engkau mengetahui akan ini kaedah ni fa usulu hurufil kalimati maka bermula asal huruf-huruf bagi kalimah itu hiya iyo usulu hurufil kalimah tu allati tuqabilu bi fa'il fi'li wa ainil fi'li wa lamil fi'li terdengar. Asa bagi huruf asa apa ni huruf-huruf kelima itu ya ialah betul lipo fi in fi le fi itu wa ma ada hudam bermula bagi yang lain ni ia akan dia zaidun dikatakan zaidah tidaknya dikatakan zaidah apabila kita tahu dah kaedah asa kelimahnya iaitu nya huruf betul li dengan po fi in le fi apa ni in fi le fi itu dikatakan huruf sa adapun lain daripada tu. Lain pada huruf betul lipo fi e ing fi e le fi e itu lain daripada itu dikatakan huruf zaidah. Tidaknya huruf zaidah seperti daraba ada betul betul dengan po ro betul dengan ing bo itu betul dengan le itu katakan itu daraba itu dikatakan huruf salah ko itu tidak ho betul dengan po ing le itu huruf sa lain daripada itu lebih daripada itu panggil huruf zaidah itu. Habis itu awasalimu dan bermula yang salim. Fi'i salim lagu mana? Huwal lazi salimat hurufuhu al-asliyatu min hurufil illati wal hamzati wat tad'ifi. Dan bermula fi'i salim itu iaitunya fi'i yang selamat lah oleh hurufnya. Huruf bagi al-lazi. Huruf al-asliyah yang masak sah. Ini fi'i selamat oleh huruf asalnya daripada huruf illah. Huruf asal itu bukan huruf illah. Huruf sahnya tiga, poin, poin le. Tu huruf sah. Huruf betul poin le tu huruf sah. Kata huruf dia tu selamat daripada huruf ilah. Tak ada huruf ilah dah. Tanya-tanya wow. Yo alif tu huruf ilah.
wal hamzati selama daripada hamzah, wa tad'if selama daripada tad'if, seperti zalzala, fa'lala, atau panggil tad'if waktu itu selama, atau panggil tak saling waktu itu. Habis itu walamma tabayyana mimma zukir, dan tak kala nyata daripada bahagian yang disebut tentunya, dan tak kala nyata daripada bahagian yang disebutkan dia, kan bahagian nyata anna aksamal fi'li, oleh bahwasanya bahagia-bahagia fi'i itu arba'atun. Tetap kalau nyata daripada bahagia sebut bahwasanya bahagia fi'i itu pak. Nah, kita nyata di situnya fi'i itu ada pak, ada pak bahagia. Nah, fi'i itu terbahagi kepada pak bahagia. Mana sulasiyun mujarradun, yang pertamanya fi'i sulasi mujarrad. Itu bahagia pertama. Fi'i sulasi, ya fi'i yang bahasa tiga ekor huruf. Lagi pula mujarradun, sunyi dia daripada harta tambah. Mujarradun ay ani ziyadah, sunyi dia daripada harta tambah. Seperti daraba, itu dikatakan sulasi mujarrah itu. Fi'i yang bahasa tiga ekor, lagi pula sunyi daripada harta tambah. Daraba huwa salaku itu. Warubaiyun mujarradun, yang keduanya bagi fi'i ini, dikatakan fi'i rubai mujarrah. Sepertinya dahraja, ada tata hazepat lala, itu mujarrah, sunyi daripada harta tambah laku itu. Dahraja itu dikatakan fi'i rubai, fi'i yang bahasa pa'i ke huruf. Lagi pula mujarrah, dia itu sunyi daripada utama. Tak ada amat, huwa salaku itu, dahraja itu. Wa sulasiyun mazidun fihi, dan sulasi mazid padanya. Sulasiyun, fi'i yang bahasa tiga ke huruf. Lagi pula mazidun fihi, yang dizedah padanya. Tambah satu huruf, dua huruf di atasnya. Panggil sulasi mazid, seperti adroba. Panggil sulasi mazid. Wa ruba'iyun mazidun fihi, dan bagi yang keempatnya ruba'i mazid. Ini fi'i bahasa pa'i ke huruf, tapi dia mazid, zaidah huruf, satu huruf, dua huruf ya tahriyo. Seperti dahraja itu dikatakan ruba'i, ruba'i mujarrah. Tadah raja dikatakan ruba'i mazid, tamas saya ke huruf dia tahriyo. Ya ternyata dewa. Habis itu baca depan ada bayar. Walamma tabayyana, jawab lamanya aroda, kana iyo iyo musanneh, tatkala nyata pada bagai sebut maksudnya bagi fi'i itu pa sulasi mujarra, rubai mujarra, sulasi mazi, rubai mazi, tatkala tegak ternyata lah pa fi'i itu terbagi pada pa, kana iyo iyo musanneh ayyushiro, akan bahawa isyarat iyo musanneh ilal abwabi, ila abwabi kulli kismin minha. Ini musanneh nak isyarat pada bak-bak tiak-tiak bahagia daripadanya, daripada arba'ah, daripada pak tu. Ala tertibil mazkur, di atas tertib teratur yang tersebut. Yang pertamanya, nak nyatanya bahagianya, iaitu sulasi mujarrah. Yang keduanya sulasi mazid. Lepas tu sulasi pun rubai mujarrah. Lepas tu rubai mazid. Tu tertib tu, nak nyata tu. Tak kalau tu kak, faqala maka kata iya musanih. Ini nak nyata sulasi mujarrah ni. Amma sulasiyul mujarradu, adapun bermula fi'i sulasi mujarrad. Fi'i ya bahasa tiga ekor huruf, lagi pula al mujarrad ani ziyadah, yang sunyi pada hutama. Fa in kana madihi ala wazni fa'ala, maka jika adalah madinya, jika adalah madi dia tu datang di atas wazn fa'ala. Fa in kana madihi kainan ala wazni fa'ala, maka jika adalah madinya, adalah ia datang dari wazan fa'ala. Hal keadaan fa'ala itu maftuhal ain, baca dia itu dengan patah ain. Fa'ala, tak baca fa'ula, tak baca fa'ila, baca fa'ala. Artinya baca fa'ala, patah ain. Tengok i'tabaru, i'tibar iyo, iyo musanneh ainal fi'li, akan infi'i. Gila musanneh itu i'tibar infi'i. Ya tanya patah ing, hangin tak kata patah le, hangin tak kata patah po. Ya tak patah ing, buat higa dengan ing. Hangin tak katanya patah le, ataupun patah po. Ya tanya maftu hal ay, patah ing. Sebab apa musanneh di sini? Dia wa'i tibanya, itibak ing. Fil abu abis sulasi mujarrah. Tidaknya. Wa qassamahu bi'tibarihi, dan membahagi ia musanneh. Hu akan dia, akan ing fi'i itu dengan iktibarnya. Tidak. Wa qasamahu, dan membuat membahagi ia musanneh hu akan dia dengan iktibarnya. Iktibar ing. Jadi musanneh itu membahagi sulasi itu. Dia bahagi dengan ing. Ada ing patah, ada ing domoh, ada ing kasrah. Membahagi itu ila salah satu aksam, kepada tiga bahagi. Sebab apa? Iktibarnya iktibar ing.
li annahu kana bahwa sonyu al ain itu mutaharrikun daiman yang baris selama-lama sebab tu waktu tiba itu karena ain itu baris semua-semu wal harakatu salasu dan bermula baris-baris tiga tu dada li annahu mutaharrikun daiman wal harakatu padaha wawul hal wal harakatu padaha bermula baris itu salasun tiga walam ya'tabiru dan tidak buang i'tibar mereka itu fa'al fi'li wala lam al-fi'li sebab apa li annahuma kana bahasa kedua-dua fa fi'il fi'i maftuhani patah kedua-dua daiman selama-lama tu sebab itulah dia tu i'tibarnya betul ain karena ain ini ada kalanya patah ada kalanya domo fa'ula ada kalanya kasrah fa'ila ada pun pole oh tu patah selama-lama sebab tu dia tak nak kira sebab tu dia tahu i'tibar tu. Sebab tu dia iktibarnya kiranya betul ain. Karena ain ini dia baris. Lagi pula dia tu baris dia tu tiga. Adanya domu, patah, kasrah. Teman-teman li annahu kana maksudnya ain tu mutaharrikun daiman baris somo-somo. Wal harakatu pada habrumul baris itu baris ain itu tu. Ada segala barisnya, segala baris bagi ain itu tu salah satu tiga. Baris tiga. Fa'ula domu, fa'ala patah, fa'ila kasrah. Sebab tu ya wa itibatu ain. Artinya li annahu tuhan daiman malam ya'rif ma yughayyiruhu anhu selama tidak tidak mendatangi bagi yang mengubah ia akan dia daripadanya. Daripada patah nah. Daripadanya daripada patah. Selama tak tidak ada perkara yang mengubah nah. Ada perkara yang mengubah jadinya. Dia tu bukan patah, bukan domo, bukan kasrah. Artinya semacam bubur dengan domi ropong untuk hari habis itu. Al kismul awalu bahagia yang pertamanya a'ni kana aku dengan bahagia yang pertama ni maka nama dihi ala wazni fa'ala hal keadaannya maftuhal ain fa mudari'uhu yaji'u ala wazni yaf'ulu au ala wazni yaf'ilu kalulah madi dia tu datang di atas wazai fa'ala mudhari ya datang atas wazai yaf'ulu yaf'ilu terinya yaf'ilu baca gitu yaf'ulu yaf'ilu tu hal keadaan yaf'ulu ataupun yaf'ilu tu baca dia ni bidhammil ain kama fil awali baca dengan dhamma ain seperti bagi yang sabit pada yang pertama yaf'ulu mulun-mulun au kasriha ataupun baca dengan kasrahnya kasrah ain akama fisani seperti bagai yang sabit pada yang kedua ni yaf'ulu au yaf'ilu artinya fa'ala yaf'ulu fa'ala yaf'ilu misalul awal misal yang pertama yakni fa'ala yaf'ulu tu nahwu ialah upamu nasara yang suru nasara yang suru taqulu angka kata nasara fi'lun madin angka kata ai fit tabyin ataupun fil i'rab nasara fi'lu madin ala wazni fa'ala betul nasara tu fi'lu madi datang tu wazni fa'ala hal keadaan fa'ala tu irha maftuhal aini yang suru mudari'uhu ialah mudari'nya mudari' bagi nasara hal keadaannya ala wazni yaf'ulu macam mana yaf'ulu bidhammil ain datang tu wazni tu wa huwa minal babil awwal ini datang pada bab yang pertama wa qis alaihi dan hanakiyahlah engkau alaihi di atasnya. Dakiyahlah engkau di atasnya. Di atas nasara yang suruh. Itulah. Tu ghairahu akan yang lainnya lain daripada nasara yang suruh. Akiyahlah hal itu. Tiap-tiap wazir ada atas wazir itu. Habis. Wa misalu sani dan bermula misal yang kedua. Iaitunya fa'ala yaf'ilu nahwu daraba yadribu wa huwa min babin sanin iaitunya daraba yadribu ni dia ni datang daripada bab yang kedua wa yaji'u mudari'u fa'ala hal keadaannya maftuhal ain ala wazni yaf'alu terinya daraba yadribu ni bab yang kedua ni fa'ala yaf'ulu bab yang pertama fa'ala yaf'ilu na daraba yadribu ni bab yang kedua wa yaji'u mudari'u fa'ala
dan datanglah oleh mudhari bagi wazir fa'ala. Hal keadaan fa'ala tu maftuhal ain patah ain. Datang riaji'u ala wazni yaf'alu. Hal keadaan yaf'alu tu maftuhal aini aidan. Ada juga wazir fa'ala mudhari ya datang wazir fa'yaf'alu patah ain. Ada juga. Kalau itu geti di situnya fa'ala. Kalau fi'il madi dia patah ain, mudhari itu bertiga. Fa'ala yaf'ulu. Ba yang tamu fa'ala yaf'ilu. Ba yang kedua fa'ala yaf'alu. Ni ba yang ketiga. Ada juga fa'ala yaf'alu mudhari ya lagu tu. Fa'ala yaf'alu itu patah ain juga. Kata begitu tu iza kana ai bi syarti an yakuna ainu fi'lihi aw lamuhu. Ai lamu fi'lihi dengan syarat bahawa adalah in fi'i ataupun lenyo la fi'i harfan satu huruf min hurufil halqi daripada huruf halah. Ba fa'ala yaf'alu ni syarat dia nya tidaknya syarat dia nya la apa ni in fi'i la fi'i dia tu syaratnya kena huruf halah. Ni syarat-syarat ba yang ketiga ni fa'ala yaf'alu. Ba fa'ala yaf'alu ni syarat dia nya in fi'il ya la fi'il syaratnya huruf halah. Lagu mana huruf halah? Huruf yang makhraj dia tu mari di halqum. Tu bagi huruf halah. Yang keluar pada waktu halqum ni huruf halah. Terenya. Mana huruf halah? Wa hiya dan iaitu huruful halqi itu. Al hamzatu hamzah. Apa huruf halah ni? Makhraj yang mari di halqum ni. Terenya. Hamzah. Wal ha udan ho. Tengok tu. Mari di halqum laku tu. Wal ain, ain wal kha. Mari di halqum laku tu. Oh, ain dengan kha ni mari di atas halqum. Sebelah atas halqum ni. Ain, ain sebelah atas halqum. Ada pun aha ni. Artinya di bawah halqum. Wal ghainu wal kha'u ain. Apa ni? Apa ni? Ghain, kha tu mari di tengah halqum. Mari di tengah halqum. Pendek kata huruf halak tu terbagi pada tiga bahagian. Di atas halqum, di tengah halqum, di bawah halqum makhraj dia. Hamzah dengan kha tu atas halqum, sebelah atas ni. Kha tengok di nak lidah kita. Ain, ghain. Ain dengan ghain ni apa nak ain dengan ha ni? Ha ain. Ghain kha. Kalau dalam dalam halqum. Tidak, habis itu. Baca kena al-ghain wal-kha al-mu'jamatani. Baca dengan titik sebutir dua tu. Al-ghain baca dengan titik sebutir. Ghain titik sebutir. Wal-kha baca dengan kha titik sebutir. Tidaknya. Ramuh tu. Misalu makana harful halki fi aini fi'lihi. Misa bagi yang fi'i. Yang adalah harah halak tu duduk pada ain fi'i. Tidaknya. Nahu sa'ala yas'alu. Tengok tu. Sa'ala yas'alu. Fa'ala yaf'alu. Tengok. Sa'ala yas'alu. Ni bak yang tiga ni. Bak fa'ala yaf'alu. Tengok tu. Sa'ala yas'alu. Dia mundurin datang tahu azal. Yaf'alu. Ain fi'i dia. Le fi'i dia kena harah halak. Di sini. Ain fi'i dia kena pada harah halak ni. Artinya sa'ala yas'alu ya hamzah tu. Amisalu makana harful halqi fi lam fi'lihi nahu mana ayamna'u. Ada ta fa'za ba ni ni artinya. Ada ta fa'za ba ni ba ni ni artinya in fi'il la fi'il dia tu da ta kena pada huruf halah. Tengok mana ayamna'u. Ada la fi'il dia tu kena pada huruf halah iaitu ain di sini. Wahuma dan bermulak dua-dua. Sa'ala yas'alu mana ayam na'un. Ini babun salisun dikatakan bab yang tiga. Habis itu. Wa abba ya'ba syazun. Dan bermula apa abba ya'ba tu syazun. Ialah syah. Hau ni apa yang menyalah hikiyah ni. Hikiyahnya bab fa'ala yaf'alu rianya. Infi'in lefi'in datang ada apa ni. Infi'in lefi'in syaratnya huruf halah. Tapi abba ya'ba ni. In fi'il la fi'il bukan huruf halak dah. Padahal dia rata tahu fa'ala ya fa'alu. Hau ni apa yang syak ni. Hau menyalah kiyah ni. Hau menyalah kiyah tengok. Abba ya'ba. In fi'il dia tu bukan huruf halak dah.
Leve e bukan hara illa. Padahal ada tu hazia fa'ala ya fa'alu. Apa ya apa ni? Ha, dia panggil khosya. Ha, tengok haza bermula ini. Terkata emusanih apa ya apa syazun jawabun an soalin muqaddarin. Jawab daripada soal jadi takdir akan dia. Jadi kio-kio kata. Kio-kio kata ada soal. Takdiruhu takdirnya takdiru soal. Innama zakartum min ishtirati wujudi harfil halki fi aini fi'lihi aw lami fi'lihi iza kana al madi wal mudari'u maftuhai al aini. Tiranya apa wasanya bahagian telah sebut kamu daripada syarat ada harahala di ing fi'i ataupun la fi'i apabila adalah madi dan mudari' dia tu patah ain. Itu syarat tu mangkusun dibatalkan dia bi abba ya'ba. Syarat tu batalnya abba ya'ba. Hari ini orang lupa syarat lah. Sebab apa? Boleh kata begitu. Fa innahu maka bahwasanya abba ya'ba ni ja'a ala wazni fa'ala yaf'alu bi fathil aini fihima. Tu abba ya'ba dah tu tawazir fa'ala yaf'alu. Dengan patah ain pada fi'il madhi dan fi'il mudhari. Ma antifa'i ahadi hurufil halqil mazkura fi ainil fi aini fi'lihi wa la mi fi'lihi. Serta pula ternafi salah satu daripada harahilah. Harahilah yang tersebut pada in fi'i dan la fi'i. Aba ya ban at wazif fa'ala yaf'alu. In fi'i la fi'i tak ada harahilah. Artinya tak ada harahilah. Tak tak kala tu fa'ajabal musannifu maka menjawablah oleh musannif. Tu soal lagu tu. Soalnya soal lagu tu. Maka musannif jawab pada soalannya bi annahu dengan bahwasanya aba ya ba tu syazun apa ni sya. Aba ya ba tu dikatakan sya. Lapa ho sya. Apa makna sya di sini? Ai mukhalifun lil qiyasil mazkur menyalahi qiyas tersebut. Qiyas tu qiyasnya wazif fa'ala yaf'alu in fi'il la fi'il kena ada harahlah. Adapun aba ya ba ni anda tahu wazif fa'ala yaf'alu juga. Tapi infi'in lefi'in bukan ada harahlah dah. Bukan harahlah dah. Bukan kena ada harahlah. Kalau itu orang ini, orang panggil hak syak ni, orang menyalah hikiyah ni. Kena ingat. Kalau itu asyazu yuhfazu wala yukosu alai. Hak syak ni kena kita kena ingat lah. Ni keedah, keedah. Asyazu yuhfazu. Hak syak ni kena ingat. Kena hafal ingat ni. Wala yukosu alai. Nak kiyah di atas dia tak boleh. Ni hak syak. Ni hak jari-jari ni nak dua lagu ni. Hak kebanyakannya bab fa'ala ya fa'alu in fi'il la fi'il kenapa dah rahlah. Itu hak kebanyakannya hak boleh. Kalau kita dalam kalangan hatu pun ada juga hak syah. Habis itu al qismu sani dan bermula bahagi yang kedua wa huwa ma kana madihi maksurul aini. Bahagi yang kedua daripada tiga bahagi. Dan iaitu bahagi yang kedua ni iaitu bahagi ini fi'il madi fi'i yang adalah madinya dikasrah akan ain. Fa'ila madirinya. Asyara isyarat ia musanneh ilaihi kepadanya ilal qismi sani dikaulihi dengan katanya kata musanneh. Wa in kana madihi. Dan jika adalah madinyo. Madinyo. Madi bagi fi'i. Ala wazni fa'ila ada ia data-data wazif fa'ila. Madi dia tu data-data wazif fa'ila. Hal keadaan fa'ila tu maksurul ain. Dikasrahkan ain fa'ila macam kasrah ain. Kalau itu fa mudhari'uhu maka bermula mudhari'nya. Mudhari' bagi fa'ila tu yaji'u ala wazni yaf'alu. Macam mana yaf'alu tu bi fathil ain. Mudhari'nya datangnya datang wazni yaf'alu terkadanya lagu tu. Mana misanahu alima ya'lamu fa'ila yaf'alu. Alima ya'lamu dikatakan mauzun mizan dianya. Fa'ila yaf'alu. Kita imbas situ. Diukur situ. Fa'ila yaf'alu alima ya'lamu. Itu masalahnya madi dia tu. Data tawazah yaf. Fa'ila. Mudara ila tawazah yaf'alu. Supuanya alima ya'lamu. Wahuwa dan iaitu. Fa'ila yaf'alu ni. Bak fa'ila yaf'alu ni. Babun rabi'un. Bak yang ke apa. Illa ma syazza. Melakinya bagai yang syak ia bagai. Ada juga syak. Illa ma syazza mereka bagi yang syak ia bagi. Mana ma syazza bayinya min nahwi hasiba yahsibu. Ini usah. Ini jaga dia ni. Bapa ila yaf'alu ni jaga banyak ke ya? Fa ila yaf'alu. Atau boleh banyak jatuh lepas arah. Tidaknya fa ila apa ini? Apa ila yaf'ilu ni jaga jatuh lepas arah.
jangan gunakan. Ini orang khusya. Ah kali itu fa'ila yaf'alu hotu golai. Ah hokiyahnya, khusyanya fa'ila yaf'ilu. Ah tu bet dua bab situ tu. Kena khusya. Ah nak kena khusya ke? Nak kena khusya ni kena kita kena cari sendiri. Ah supaya ayat sini ni khusya dia. Ha dia dah ni khusya dah ni. Kita nak kena tu kena cari sendiri, kena apa ni? Khusyak ni kau sebut lagi tak? Kalau kita oh ya ha ha ni khusyak ni, bak ni khusyak ni kita kena tahu itu. Ha apa tu kita kena ingat. Ha lagi pula kita nak kenal dia kena. Kita ni bukan ahli bahasa Arab deh. Orang ahli bahasa Arab dia tahu lah. Ha ni orang Arab jari nak kecek ni. Ha nak kecek bak fa'ila ya fa'al ni jari nak guna lah bak ni. Bak fa'ila fa'al jari nak dalam bahasa Arab. Ada jari-jari sikit sangat. Ha ni pengesyak. Ha ha kiyahnya, ha maknanya ha banyak jatuh dalam bahasa Arab cakap perak. Ha tu lapa ni bak fa'ila ya fa'alu kok banyak jatuh dalam bahasa Arab. Bak nulah banyak jatuh. Orang Arab guna banyak sekali fa'ila ya fa'alu. Adapun fa'ila ya fa'ilu jari. Ha nak guna dalam bahasa Arab. Ha ni apa panggil khosyak. Khosyak ni kena ingat. Ha atunya. Kita baca kita cari khosyak. Khosyak ni payahnya. Ha ha kiyah tak apa kita tiket dah kita boleh kiyah. Ah, khusyak ni apa ya? Oh ni nak kena ingat. Terima. Ha habis itu. Ha, mana sekarang ni? Ha illa ma syaza minha hu hasiba yahsibu min as-sahih wa akhawatihi. Hal ka ada hasiba yahsibu ni min as-sahih daripada hak sahih. Ah, hak sahih ni. Selamat pada hari ilah ni. Wa akhawatihi dan saudaranya. Ah sadaga hasiba yahsibu daripada hak sahih tu. Mana? Bayanya minal mu'tali daripada hak mu'tal pun sebut tu juga. Ah hasiba yahsibu hanya hak sahih. Ah tanya fa fi fi le fi ah selamat daripada hak ilah. Ah hak mutanya nahwu wa miko ya miku. Ah tanya wa miko ya miku. Ah han ini apa ni hak mu'tal. Fa fi itu kena pada hak ilah itu nya wow. Fa innahu maka bawasanya wa miku ya miku ni jaa bi kasril ain fil madi wal mudhari wa miku ya miku ni tu jateng kasra ain pada madi dan mudhari wa huwa dan yaitu hasiba yahsibu ni ataupun fa'al fa'ila yaf'ilu ni artinya babun khamisun bab yang kelima bab yang kelima ini bab semua sulasi mujarrad tu ini bab semua. Fa'ala yaf'ulu, fa'ala yaf'ilu, fa'ala yaf'alu, fa'ila yaf'alu, fa'ila yaf'ilu. Ada sebab lagi ni. Bab yang kat ni. Habis itu. Al-qismu salisu dan bermula bahagi yang ketiga. Wahuwa makana madihi ala wazni fa'ula. Bahagi yang ketiga ni iaitu fi'il madi dati atau hazai fa'ula. Bahagi yang pertamanya fi'il madi dati atau hazai fa'ala. Yang keduanya fi'il madhi dhatu tawazzu fa'ila. Bahagian yang ketiganya fi'il madhi dhatu tawazzu fa'ula. Itu tiga bahagian itu. Fi'il madhi dhatu tawazzu fa'ala tu buat tiga bab. Fi'il madhi dhatu tawazzu fa'ila tu buat dua bab. Jadi lima semua. Ni fi'il madhi bahagian ketiga ni fi'il madhi dhatu tawazzu fa'ula. Fa'ula. Hal keadaan fa'ula tu madmumul ain di dhamma ka ain. Asyara ilaihi biqaulihi isyara ia musannah ilaihi kepadanya kepada fa'ula madmumul ain tu biqaulihi dengan katanya wa iza kana madihi jika adalah madinyu ala wazni fa'ula terdapat tahu saya fa'ula hal ka ada fa'ula tu madmumul ain fa mudhari'uhu maka bermula mudhari'nya yaji'u ala wazni yaf'ulu baca kan yaf'ulu hal ka ada yaf'ulu makru'an dibacakan ya bi dhammil ain baca dengan dhamma ain yaf'ulu dibaca dengan dhamma ain. Kalau fa'ula eh mari fa'ula mudhari'nya dah tahu saya yaf'ulu. Mana misah? Mauzu dia nya. Nahwu hasuna yahsunu. Wa huwa dan iaitu hasuna yahsunu ataupun fa'ula yaf'ulu ni babul sadis ialah bab yang kat ni. Ni bab ni. Kalau itu fi'il sulasi mujarrad tu baik ni bab. Itu dia. Kenapa ingat? Fa'ilun sulasi yum fani iza yujarradu abu abuhu situng kama satu serodu. Bagaimana kita ngaji lenazir dulu.
Afailun sula siyun iza yujarradu abu-abuhu situng kama satu serodu. Jadi bab dia tu tubik ni. Kama satu serodu tiba-tiba lagi ke atas bu. Ngapa nazir tak apalah. Ini lah. Habis itu. Tata kala tegak fajami'u abu-abis sula siyil mujarradi sitatun. Maka bermula sekelia bab-bab bagi fi'il sulasi mujarrad tu ni. Tu ni semua. Tu ni. Fa'ala yaf'ulu, fa'ala yaf'ilu, fa'ala yaf'alu, fa'ila yaf'alu, fa'ila yaf'ilu, fa'ula yaf'ulu. Ni semua. Tu kena ingat tu. Wakan al-qiyasu dan adalah qiyah itu. Kalau kita nak qiyahnya, yak tadi menghendaki iyo. Antakuna bahwa adalah iyo abu-abu sulasi mujarra tis atas mile. Kalau kita nak kiyah semua tu bis mile. Kalau kita nak kiyah semua artinya mahandaki iyo bahwa adalah iyo abu-abu apa ni jami abu-abu sulasi ni tis atas mile. Kalau kita nak kiyah tu bis mile. Sebab apa? Tengok apa yang di data tafazir fa'ala tu bis apa itu? Tu bis apa? Dua. Kalau itu kalau kita nak kiyah dengan satu kak, tu buat dua ke tiga. Masalah ipek yang adik madi datang azab fa'ala. Tu buat apa itu? Tiga dah. Fa'ala yaf'undu, fa'ala yaf'ilu, fa'ala yaf'alu. Tiga itu. Masalahnya ipek yang madi datang azab fa'ila. Tu buat apa itu? Dua buat. Kalau nak kiyah tu buat tiga juga. Sepuluh dulu. Fa'ila yaf'alu, fa'ila yaf'ulu, fa'ila yaf'ilu. Kata kiyah tu buat tiga bak kat situ. Masalah fi'il madhi datat tawazir fa'ula. Mutorak itu buat apa bak itu? Satu bak ya. Kata kalau tu buat kiyahnya tu buat dua bak. Tu buat tiga bak juga. Sepuluh dulu juga. Fa'ula yaf'ulu. Fa'ula yaf'alu. Fa'ula yaf'ilu. Kata tu buat kiyahnya. Jadi semua sembilan ya. Masalah fi'il madhi tu buat fi'il madhi datat tawazir fa'ala. Tu buat tiga bak. Fi'il madhi kasra'i fa'ila. Tu buat tiga bak. Jadi ni. Masalahnya fi'il madhi fa'ula. Tu buat tiga bak. Jadi capu semua sembilan. Kalau tu kena kiyahnya lagu tu. Tengok. Tapi lakin sakoto minal kismisani babun wahina. Tetapi gugur daripada bahagia yang kedua tu. Gugur oleh satu bak. Fa'ila. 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 Yaf'alu. Fa'ila yaf'ilu. Adapun fa apa ni? Fa'ila yaf'ulu ada. Ada deh, gugur satu bab situ. Hodohnya fa'ila yaf'alu, fa'ila yaf'ilu. Wa minas salisi dan daripada yang ketiga, daripada bab yang ketiga gugurnya babani oleh dua bab. Gerobak itu. Masalahnya fa'ula yaf'ulu. Hodohnya adapun fa'ula yaf'alu, fa'ula yaf'ilu ada. Ada. Jadi ni semua. Jadi hok gugurnya tiga. Tapi hok kiyah kalau tu kok zuhir kiyah ke? Sembilan semua. Gugur pada bab yang bagi yang kedua satu, bagi yang ketiga dua. Kama ra'aita. Seperti bagi yang telah mengetahui engkau ra'aita apa kafe apa ni? Fi'il kulu mana yakin? Kama ra'aita atau mana tahu? Seperti bagi telah tahu engkau. Fa'ikulu tahu-tahu mari di hati. Tanya kama ra'aita seperti bagi telah mengetahui engkau. Telah lihat engkau, tengok dah. Lagi pula yakin dah, lagi pula tahu dah. Boleh berlaku tu. Habis itu. Wa ammar ruba'iyul mujarradu fa huwa fa'lala. Cakap tu dulu. Ruba'i mujarrad pula. Kemudian tu wa ammar ruba'i